Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita mengupas satu topik, iaitu topik 3.7, faktor yang mempengaruhi visi, misi dan objektif perniagaan, di mana cikgu akan mengupas topik ini pada muka surat 154 sehingga muka surat 156. Okay, melibatkan kalau video sebelum ini kita membincangkan tentang faktor dalaman, iaitu melibatkan sumber manusia dan kewangan. Namun dalam video kali ini kita akan membincangkan faktor luaran yang sebenarnya terdiri daripada empat perkara, iaitu kita melihat pada ekonomi, sosial budaya, teknologi dan undang-undang. Namun bagi video kali ini cikgu hanya mengupas dua topik sahaja, iaitu ekonomi dan sosial budaya bagi topik kedua bagi minggu 24. Okey, so kita nak lihat dari segi faktor dalaman. Kita akan melihat jika faktor dalaman kita melihat kepada analisis SWOT-nya, kekuatan dan kelemahan. Jika faktor luaran kita akan melihat apa nak pelajar? Sudah tentu kita akan melihat kepada peluang dan ancaman, iaitu SWOT. S, strength. W, weakness. Bulat, dua perkara itu faktor dalaman. O, T. O, opportunity. T, trade. Bulat, O, T, faktor luaran, iaitu peluang dan ancaman. Okey, cikgu tak perlu mengupas apa itu maksud peluang dan apa itu maksud ancaman. Anak-anak boleh rujuk pada bab 2 yang kita telah belajar tentang analisis SWOT. So hari ini cikgu nak menceritakan tentang topik dalam faktor dalaman yang perlu dikupas, iaitu ekonomi dan sosial budaya. Ekonomi ada satu perkara yang dekat dengan kita sekarang ni, dengan situasi musim PKP, iaitu COVID-19 ini. So apa yang cikgu nak cerita tentang ekonomi ialah ekonomi dipengaruhi oleh kitaran ekonomi. Kitaran ekonomi ni ada berapa? Ada empat perkara, iaitu boleh rujuk pada muka surat 155. Dalam kitaran ekonomi ada empat perkara. Mula-mula masuk fasa melambung. Lepas tu fasa apa? Fasa kemerosotan. Lepas kemerosotan fasa apa? Fasa kemelesetan. Lepas dah meleset, dia pulih kembali, kita nama dia fasa melambung. Cikgu akan cerita empat fasa ini dahulu. So sebelum kita pergi kepada empat fasa ni, cikgu ingatkan graf muka surat 155, buat nota ni ya. Graf kitaran ekonomi. Okey anak-anak, cikgu nak teruskan topik ekonomi. Apa itu maksud fasa pertumbuhan? Fasa pertumbuhan di mana tahap ini memberi kesan positif kepada perniagaan. Dalam fasa pertumbuhan, umpama anak-anak baru membukakan sesebuah perniagaan. Contohnya kita senang ambil kilang keripik. So kita ambil kilang keripik, fasa tu tengah menaik dalam fasa keripik. Bila dah tengah menaik, tiba-tiba berlakunya musim COVID. Betul tak? COVID-19. Berlaku musim COVID, se turun. Mula-mula ke ramai nak beli keripik ni. Jual dekat mana? Jual dekat kedai-kedai, jual dekat supermarket. So bila dah musim COVID, orang tak pergi pasar raya, jarang-jarang pergi. Apa yang berlaku? Dia merosot. Merosot ni ia menurun. Daripada naik, dia menurun sedikit. Bila dekat merosot ni, apa yang pihak peniaga kilang keripik kena buat? Contoh cikgu senang ambil kilang keripik. Kilang keripik ni kena buat apa? Kilang keripik ni perlu mengubah visi dia, perlu mengubah misi dia, perlu mengubah objektif perniagaan dia. Jika ia tak ubah, ia akan memberi kesan negatif. Kalau ia tak ubah, daripada merosot terus jadi meleset. So kalau dia ubah, apa contoh dia boleh buat? Sekarang ni orang tak boleh nak pergi kat kedai, tak boleh nak pergi pasar raya waktu musim PKP hari tu. So apa tindakan dia? Kalau dia bijak, seorang yang berjiwa usahawan, mesti dia akan mempromosikan keripiknya melalui online. Betul tak? Sekarang ni semua dekat handset kau, petik jari je, nak order apa, hantar ke rumah, delivery dekat rumah. So itu anda kata kilang tu cerdik menggunakan situasi yang berlaku ketika itu. Tetapi apa yang berlaku jika kilang tu tak tahu nak buat apa? Dia gopoh gapah, dia dah takut, dah merosot dah.
Bila pentadbir tu, bila orang kilang tu tak tahu nak buat apa, daripada merosok terus turun ke bawah. Di bawah ni kita panggil fasa melesik. So apa yang berlaku di fasa melesik? Fasa melesik, permintaan terhadap perniagaan jatuh. Permintaan jatuh. Kuantiti jualan jatuh. Okey, hasil production ataupun pengeluaran produk tu pun jatuh. Nampak tak? Pengeluaran jatuh, jualan jatuh. Bila jualan jatuh, untung naik ke jatuh? Untung semestinya pun jatuh. Apa yang berlaku? Kemungkinan dia akan bankrupt. Betul tak? Tapi jika di fasa meleset tu, dia dapat satu ilham, dia cuba, dia dapat satu idea. Oh, nak kena ubah strategi ni. Aku tak boleh fokus kepada jual kat pasar raya. Aku tak boleh jual keripik kat kedai lagi. Aku kena gunakan media sosial untuk menjual. Dia pun promote dekat media sosial. Apa yang berlaku? Waktu dia promote dekat media sosial tu pula, kerajaan bagi bantuan. Bantuan Prihatin Rakyat, BPN. Bantuan Prihatin Nasional. Kerajaan bagi bantuan. Bantuan kepada usahawan-usahawan ni. Apa yang berlaku? Dia buat marketing kau-kau dekat media sosial. Daripada meleset, dia pun naik tinggi semula. Bila menaik semula, kita nama dia fasa yang keempat, iaitu fasa melambung, anak-anak. So dalam fasa melambung ni apa? Tahap ini dia memberikan perniagaan tu dalam keadaan yang positif. Perniagaan tu saya rasa jualan dah semakin meningkat, production dah semakin meningkat, oleh itu untung pun semakin meningkat. So dia boleh cover balik hutang-hutang yang dia terpaksa tanggung waktu dalam fasa meleset. Faham tak anak pelajar? Okey, dah cikgu cerita tentang empat kitaran tersebut, cikgu nak cerita juga peranan kerajaan dalam ekonomi ini. Apa peranan kerajaan dalam mengembangkan ekonomi ini? Musim PKP kan ekonomi slow. Apa peranan kerajaan? Kerajaan akan membuat dua peranan, iaitu satu, dasar kewangan. Yang kedua, dasar fiskal. Ingat tak apa cikgu ajar waktu bab dua itu? Nampak tak kesinambungan? Bab tiga yang kita belajar mesti berkait dengan bab dua. Anak-anak nak tahu tentang dasar kewangan dan dasar fiskal, boleh baca semula bab 2 pada muka surat 80 anak-anak. Cikgu dah buat survey Tengok balik muka surat 80. So cikgu bagi penerangan dahulu. Dasar kewangan adalah di mana kerajaan melalui Bank Negara Malaysia, BNM, menguruskan pengurangan atau peningkatan kadar faedah. Kadar faedah nak naik ke nak turun? So dasar kewangan adalah menggunakan kadar faedah. Manakala dasar fiskal pula, kerajaan buat apa dekat dasar fiskal? Dekat dasar fiskal, kerajaan akan memberikan insentif ataupun atau kita nama dia pengawalan cukai, perubahan kadar cukai. Mungkin waktu musim PKP dahulu, kerajaan menurunkan kadar cukai untuk diambil daripada pihak-pihak usahawan, pihak-pihak perniagaan. Kadang turunkan kadar cukai. So bayar cukai pendapatan tu rendah. Bila bayar cukai sikit, kita ada duit banyak tak? Banyaklah kat kita. Kalau kita kena bayar cukai banyak kat kerajaan, sikitlah duit kita. So kerajaan pun kurangkan kadar cukai. Lepas tu kerajaan buat apa lagi? Kerajaan buat pembelanjaan kerajaan. Contohnya memberi apa? Bantuan BRIM, memberikan bantuan BHA, bantuan sara hidup kepada golongan-golongan B40, memberikan bantuan Prihatin Nasional waktu musim COVID. Itu adalah dasar-dasar fiskal. Kerajaan membelanjakan sesuatu untuk rakyat dia. So, ingat anak pelajar, dalam faktor dalaman, kita belajar tentang topik ekonomi di mana ada empat fasa. Ingat cikgu cerita empat fasa dan dua dasar. Empat fasa, dua dasar. Boleh? Okey, cikgu nak sentuh topik yang terakhir, iaitu sosial budaya. Sosial budaya ni dah tahu kan? Tahu tak apa maksud sosial budaya? Sosial budaya ni adalah budaya setempat itu. Contohnya di Malaysia. Contohnya di Malaysia, budaya kita ada berapa? Banyak budaya kan? Ada budaya Melayu, ada budaya Cina, ada budaya India, ada budaya Kadazan, ada budaya Cina-India. Macam-macam budaya ada dekat Malaysia. So, bila ada macam-macam budaya,
Pemikiran orang pun berbeza-beza, di mana setiap kaum membentuk amalan dan cara hidup tersendiri. Seterusnya, dia akan mempengaruhi sesuatu, pembelian sesuatu barang. Contoh dia, musim raya hari itu. Raya hari itu untuk siapa? Untuk orang, untuk bangsa Melayu yang ataupun untuk orang yang beragama Islam, sambut hari raya. Boleh tak waktu nak sambut hari raya tu, kita kilang menyediakan, apa kata ni, tanglong-tanglong. Jual tanglong, jual kerong, baju ciongsang. Boleh tak? Jual kuih apa? Kuih bulan dan sebagainya. Boleh tak? Sesuai tak kalau nak jual waktu raya? Memang tak sesuai. So, oleh itu, waktu raya, kita, setiap orang kilang, tak kira lah kilang tu orang Melayu ke, kilang tu pengurus orang Cina ke, India ke, mereka tahu musim raya, raya Aidilfitri, mereka perlu keluar hasilkan banyak kuih raya, betul tak? Mereka perlu hasilkan banyak air berkarbonat dan air-air kotak untuk kegunaan musim perayaan. Itu contoh dia ikut sosial budaya. Contoh seterusnya, sosial budaya. Boleh tak McD di Malaysia menyediakan daging babi untuk kegunaan, untuk apa, menjadikan sebahagian daripada menu mereka? Sudah tentu tidak boleh. Sebab apa? Sosial budaya di Malaysia mengikut kepada budaya, apa kata ni, menitik beratkan halal, iaitu menitik beratkan apa, kehalalan suatu produk. Oleh itu, McD di Malaysia tak boleh menyediakan daging babi. Tapi McD negara lain boleh menyediakan perkara tersebut. Itu adalah satu perkara yang memberi kesan. Okey, memberi kesan kepada pemikiran sesebuah perniagaan untuk menentukan sosial budaya sesuatu tempat itu. Okey, so itu sahaja untuk pembelajaran cikgu pada hari ini. Kita akan masuk kepada topik ketiga selepas ini melalui video yang lain, iaitu cikgu akan fokus kepada faktor luaran untuk undang-undang dan apa, dan teknologi. Sekian, terima kasih. Cikgu Ashraf, guru perniagaan. Bye-bye.